awal, buat awal, tapi masa yang nak hantar tu boleh lewat-lewatkan, tak ada masalah. Maksudnya dekat minggu ke-12, 13 baru boleh hantar, tapi jangan buat lewat. Kalau buat last minute, nanti assignment bagi apa, subjek-subjek lain pun ada. Okay, so saya bagi awal, ni baru minggu ketiga, kelas kita baru kelas kedua, so saya dah bagi your assignment so that you can prepare awal. Right? So kita tunggu seorang lagi, mana seorang lagi? 2 orang lagi Okay, untuk task ni saya akan bagi numbering. Nombor tu ikut kepada tajuk assignment yang diberi dalam task. Okey, contohlah nama Husni Husaini, contoh ya. So dia akan dapat nombor 8. So dia akan buat tajuk nombor 8. So this is an individual task, bukan in group. So seorang kena buat satu. So tak ada masalah untuk you nak meniru ke apa. Unless you buat berdua, kawan you tolong ambilkan video untuk you dan you tolong ambilkan video untuk kawan you, boleh, tapi tasknya mestilah berbeza, jangan sama. Okay? Okay, siapa kawan you yang tak masuk lagi seorang? Okay, saya rasa sebab dah semua ada, so kita start dengan kelas lah ya. Sebabnya nak tunggu seorang lagi tu tak masuk-masuk, saya pun tak pasti siapa. Boleh awak identify siapa kawan awak yang tak masuk lagi ni, seorang? Ada siapa-siapa perasan tak? Okay, so your presentation task, okay, awak perlu buat individual task, okay, individual task. So apa yang perlu awak buat? You kena create 2 to 4 minutes video. Kalau boleh janganlah lebih pada 4 minit, sebab lebih pada 4 minit saya nak tengok satu-satu seorang-seorang, memang agak memakan masa. Okay, so kalau boleh sampai 3 minit lebih, maksimum adalah 4 minit, ya. Yeah? Okay, create a 2 to 4 minutes video related to the topic. Topic will be given to you after this based on the numbering. And from the topic, you kena buat by your own lah, maksudnya on your own individual lah, maknanya jangan tiru. Contoh, katakanlah awak duduk, Hana Sofia duduk sebelah rumah Hasnita, contohlah ni. Dua-dua ni dapat I view, tak maulah maknanya sama Hana Sofia dengan Hasnita, tak boleh. Okay, so kena buat your idea sendiri dan you kena buat berbeza. Okey, kalau nampak meniru maka akan dididak lah. Contoh katakanlah macam contoh senior-senior you buat sebelum ni, contoh katakanlah Megah Alif buat dengan siapa? Muhammad Nur Hisham. Masa Megah Alif buat Muhammad Nur Hisham, tolong ambil video, contohlah, contoh, okey. Tapi idea Megah Alif dan idea Muhammad Nur Hisham ni tak sama. Okay, Megat Alif cerita dia, Megat pula dah, dua-dua pula Megat. Siapa nama tu? Muhammad Nur Hisham, dia punya idea. So video dia tak berbeza. Tak kisah. Maksudnya kawan awak boleh masuk dalam video awak. Tak ada masalah. Cumanya, contoh mungkin dia jadi passion, awak jadi radiographer. Tu tak ada masalah. Ataupun awak nak pinjam adik awak ke, nak pinjam mak awak ke. Sebelum ni ada yang buat pinjam mak dia sebagai passion. Ada yang pinjam ayah dia sebagai passion. It depends on your creativity. Okay? So you must create a scenario based on the actual situation in clinical environment. It depends on your creativity in medical imaging department to explain the preparation of patient during an appointment. For example, patient come to the department
and you want to give an appointment to the patient, for example. Okay, or patient come to the department, patient tu nak buat prosedur. For example, patient come to the department for MRI. So macam mana you nak treat patient for MRI? For example, you kena tanya dulu pre-evaluation form. Benda-benda macam tu yang kita akan tengok. Walaupun kita test communication, so communication tu mesti betul. For example, kita test communication tapi awak cakap dengan patient, bagi appointment contoh tak apa, cik boleh datang je, malam pun tak apa, kami datang. Kalau cik datang kami buat je x-ray ni. Tak betul lah. Contoh IVU, mana ada kita buat malam-malam. Contohlah. Okay? Walaupun kita test on communication, the facts, the fakta yang awak masukkan tu mestilah betul. Okay? And your presentation will be, tak tahu lagi tarikh sebab saya lupa nak tengok minggu ke berapa yang saya letak dalam kita punya course outline baru ni. Yang saya bagi dekat you. Memang dah ada letak kat situ. Apa tu? Tarikh submit. Okay, kalau tak silap saya minggu ke 13. Tapi the exact tarikh saya tak ingat. Maksudnya ikut dalam course outcome yang saya dah bagi sebelum ni, yang saya dah explain sebelum ni, dan kena hantar paling-paling lambat. Kenapa 2 pagi tu? Bukan 2 pagi, PM salah. Okey, saya buang tu ni. You boleh kena submit melalui e-clip. Okey, melalui clip selewat-lewatnya pukul 6 petang. 16 saya bulan 11 Fada. Betul 16 saya bulan 11. Okey. Saya kira hari tu macam tu. Okey. So kalau ada pembetulan bagi tahu saya balik sebab saya akan betulkan dalam slide. Slide ni saya akan bagi dulu dekat you. Okey, saya akan bagi. Cumanya tarikh yang sebenar tu tengok slide yang ada dalam e-clip. Okey, tengok dalam yang ada dalam clip. Saya belum upload lagi apa-apa dalam clip sebab clip saya sekarang ni bermasalah sikit. Saya tak boleh nak request clip baru. I mean, tak boleh nak request subjek baru. Sebab subjek ni dah ada sebelum ni, saya tak nak dia ambil subjek tu daripada yang SEM lepas punya. Saya nak dia duplicate. So that yang lepas tu ada untuk simpanan dan yang baru ni pun ada untuk kita saya tengok balik. Tapi saya tak nak pula guna yang baru. Yang baru maknanya all the content akan hilang. So harap bersabarlah, saya sedang usahakan. Okay. And then ni adalah topik. Sekejap Okay. So these are the topic that you akan dapat seorang satu. Okay, dan mungkin sebab you ada 30 orang, 30 orang 8, mungkin akan ada 2 dan akan ada 3 lah yang akan dapat satu topik 3. Saya akan bagi based on contoh topik yang for example IVU. IVU ni dah tak ramai orang buat. So mungkin dapat 2 orang saja yang akan buat IVU. The rest maybe akan buat banyak HSG, memo, okay? MR brain, MR CT for example. Okay? Alright. So, these are the rubrics. Apa yang saya nak tengok? Apa yang kami nak tengok? Okay, apa yang kalau bila kita buat communication based on the appointment, based on the procedures yang selected procedures. So, kita nak tengok bukan sahaja awak boleh bercakap, tapi at the same time awak boleh clearly deliver the ideas. Okay, for example, takkan masuk-masuk terus awak nak, okay puan duduk atas meja. Tak macam tu kan. So at least you ada your introduction. So introduce yourself politely. Macam mana nak tengok you introduce? So kita tengoklah kat situ kalau, okay nama saya ni, okay.
Sebelum saya terlupa, bila kita bercakap dengan patient, so biasanya kita akan bercakap dengan bahasa yang mudah. Sebab contoh kalau awak bagi appointment dekat patient, you nak cakap, okey kak jangan makan, contoh untuk clearkan fika untuk bowel preparation. Okey kak please jangan makan, kak kena makan low residual diet so that you can empty your bladder well. Kalau awak kena buat situation. Kalau yang datang appointment tu adalah pak cik, orang kampung, takkanlah orang cakap macam tu. Dia kata dah benda pula, Mek. Low residual diet tu, contoh. Kan? So, apa bahasa yang mudah untuk awak bagi tahu kepada uh, patient? So, benda-benda macam tu yang kita nak tengok dalam communication. Okay? So, mungkin awak boleh lakonkan, for example, awak as a radiographer and maybe your father or your mother ataupun adik awak as a patient. Okay, as a patient. So mungkin adik tak faham awak cakap low residual diet. So macam mana? Ataupun mungkin awak boleh buat sesuatu yang menarik. Adik awak tu mungkin mungkin ayah awak tu jenis nyanyuk ke ataupun jenis melatah ke. So kena gunakan bahasa yang mudah and then at the same time you kena tahu macam mana nak tackle your client. Okay, itu yang kita nak tengok. Okay, introduce yourself, clearly deliver the ideas and requirements and ideas are well explained. Okay, ya, siapa nama tu? Ni apa? Yes, boleh cakap Melayu, tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab ni adalah video kita dengan patient. So tak ada masalah. Jangan buat bahasa Tamil, jangan buat bahasa Cina, which is saya tak faham. BM, NBI, okay. Okay, dalam bahasa Inggeris tak ada masalah. Kalau your client is contoh, katakanlah Maximilian Martin. Dia punya klien orang orang tak kisahlah Belanda ke whatever tapi dia faham bahasa Inggeris. Jangan cakap bahasa Belanda pula. Saya tak faham pula apa benda yang awak cakap. Ataupun jangan cakap bahasa Sarawak pula. Saya tak faham. So bahasa-bahasa yang boleh difahami. Bahasa apa yang tak formal, boleh tak interrupt dengarkan suara awak. Awak tulis kadang-kadang saya tak perasan. Pada apa awak tulis tu? Saya kena tengok balik kalau awak tulis kat chat. Yang tak formal. Bahasa Melayu yang tak formal boleh ke? Bahasa yang mudah. Kalau appointment system tak perlu formal. Okay, appointment tak perlu formal. Cuma apa yang awak cakap tu adalah betul lah. Okay, apa yang awak cakap tu adalah betul. Tapi janganlah pula contohlah saya bagi, awak orang negeri Sembilan, awak cakap dialek orang negeri Sembilan. Guna bahasa yang mudah difahami lah. Kan awak cakap kalau orang utara, makan ni kan jangan duk makan pelak-pelak Jangan macam tu. Okey? Macam orang Terengganu. Mek makan lah ni. Tak mahu gitu. Maksudnya bahasa buku lah. Tapi tak perlulah sangat formal. Faham tak? Okey? Nampak tak? Boleh dapat tak? Bahasa Melayu walaupun kita bahasakan agak leisure tapi bukanlah bahasa dialek. Yes. The correct word is dialect, bukan bahasa dialek. Contoh orang Kelantan. Demo makan gon ni kena pula jauh-jauh sikit. Maksud saya tak faham pula, susah pula lah. Maknanya bahasa yang bukan bahasa dialek lah. Bahasa yang mudah difahami oleh pesakit. Right. And then at the same time, kita nak tengok juga interaction you dengan patient. Atau interaction you dengan dengan your client lah. So contoh awak cakap mata dah mana-mana for example. Kan? So adapt delivery to audience level. Maksudnya apa yang awak cakap tu sampai ke tak? Mungkin awak bercakap dengan patient tu mak awak angguk-angguk. Seolah-olah tahu, faham. Tapi kami adalah audience, saya adalah audience. Yang saya akan nilai apa yang awak cakap tu betul ke tak. Okay, not only your father or your mother or your
your kawan or whatever dalam your video, tapi boleh memahamkan saya. Contoh yang nombor 6 tu adalah intonasi. Okay, intonation. For example, kalau patient you tu pekak, tak apalah you cakap bertempik-tempik. Pakcik makan ya, pakcik makan. Pakcik jangan tak makan jangan. Okeylah, sebab situation yang awak buat tu adalah pakcik pekak. Tapi elok je contoh pakcik tu tak pekak pun dalam situation awak, tapi awak cakap macam awak tertelan spekar. Okay, so tak kenalah. So kat situ juga kita tengok. Okay, for example, bila awak bagi tahu HSG, kan, appointment for HSG. So HSG mungkin appointment dia very kita kena panggil patient, masuk dalam bilik discussion, tak boleh bagi tahu depan orang, perlu bagi tahu politely sebab dia melibatkan perkara-perkara yang sulit, kan? For example, okey puan tak bolehlah bersama dengan suami dalam berapa hari so that kita tak nak patient puan mengandung sebelum, takkan kita nak laung kuat-kuat. Kan, masa tu kalau time serius kita serius. Kalau time kita boleh joke, kita joke. Maksudnya kalau time kita boleh agak maknanya tak formal, kita tak formal. Itulah intonation yang kita nak tengok dalam you punya assignment. Dapat apa yang saya nak bagi tahu? Clear? Clear tak? Hello, ada audience ke tak? Clear. Ada pun ada. Itulah saya duk cakap-cakap seorang kot. Orang lain tidur belaka, saya tutup lah tu masuk tidur tak lah. Okay, that's all for our task, for the first task, untuk special imaging 1. Okay, so boleh kita move to kita punya topik hari ni? Boleh pun, boleh. Faham Boleh semua puan. Alright. So, saya nak bagi tahu yang tajuk 1, 2, 3, 4, 5 sampai 8 ni akan diberi bila you bagi senarai nama. Siapa you punya kelas rep? Zakwan puan. Zakwan boleh bagi senarai nama selewat-lewat ni esok dalam WhatsApp boleh? Boleh puan. Alright. Okay. That's all untuk our task. Sekejap. So, saya stop sharing this one. Apa dia stop? Ada selagi. Sekejap. Alright. So, kita... PowerPoint. Kenapa tak masuk Share. Alright, so hari ini kita pergi kepada Biliary System. Biliary System ni pun a short topic daripada Specialized Imaging 1. Okay, Biliary System bukan kita nak tengok on anatomy and physiology, tapi kita nak tengok from radiological procedure of biliary system. Okay. Okay. So choice of imaging modalities for biliary system. First, kita kena tengok from the clinical indication. Bila patient datang to the department, so mesti ada clinical indication on the forms. Okay. And then after that, availability of the modalities.
Okay, availability of the modalities. For example, patient come from Hospital Bentung. Patient comes to the Hospital Bentung. Hospital Bentung sekarang dah ada CT scan. Kalau dulu tak ada CT scan. Kalau dulu cuma ada just plain X-ray and also the ultrasound. So kita kena tengok juga availability. MRI mungkin tak ada. So mungkin dia akan buat CT and plain X-ray sahaja. Okay. Also the choice of imaging modalities based on the ada ke tak kita expertise kat situ. For example, ada CT scan contoh, tapi buat brain sahaja. Mungkin radiologist tak ada. Tapi jaranglah CT kalau tak ada radiologist. Okay. For example, kalau expertise ni apa lagi contoh yang kita boleh bagi? Okay, kita ada CT scan, kita ada MRI, tapi kita tak buat pun contoh kardiak. Okay, kita tak buat CT kardiak for example lah, sebab tak ada radiologist yang familiar dengan kardiak CT contoh. Okay, and kita tengok juga cost, okay, cost effective and therapeutic considerations. Okay, so these are the imaging modalities. Start from the plain X-ray. Okay, kalau kebanyakan hospital memang ada plain X-ray lah, which is general X-ray yang kita ada sekarang. Okay, macam Uniza tu dekat tingkat 3. And biasa juga kita ada ultrasound. Ultrasound ni memang dah ramai pula, dah banyak dah. For example, ada dekat, kalau tak ada pun plain X-ray, ultrasound ada di klinik-klinik. Okay. And kita tengok juga intraoperative cholangiogram, which is kita buat intraoperative ni dalam OT. Okay, T-tube. Okay, T-tube using fluoroscopy. Okay, fluoroscopy. ERCP also fluoroscopy. PTC, it depends. Either kita buat dekat angio suite ataupun buat dalam OT and turun untuk kita buat under fluoroscopy lah. Okay. And CT scan, MR, angio and nuclear meds. Okay, so bila kita tengok plain X-ray ni kalau dalam biliary ni paling simple sekali kita buat X-ray KUB lah, ataupun kita buat abdomen to see whether ada stones in the gallbladder for example. Okay, tapi in radiological procedures kita jarang-jarang buat dah. Okay, kita jarang-jarang buat dah. Tapi kita tengok consideration kita sebab dia readily available, dia murah, can be interpret by almost anyone lah. Maksudnya radiographer pun boleh interpret Okay, this is the plain radiograph. From the plain we can see that in the gallbladder there's something there in the gallbladder. Okay, nampak tak? Stones here and form shape of the gallbladder. Okay, bila dah nampak macam ni memang kita tak boleh nak buat apalah, memang besar gedabak dah dia punya stones in the gallbladder. Okay, alright, and after that ultrasound. Okay, kebanyakan pun memang kat mana-mana pun dah ada dari segi availability and relatively inexpensive compared to the CT and MR. And no radiation. Okay, this is the advantage lah of the ultrasound. And sekarang ultrasound is a screening tools for banyak-banyak benda lah. For example, dekat unit kecemasan pun dah ada ultrasound for fast. Okay, untuk abdomen, untuk dekat hospital, dekat klinik pun kenapa dengan Akmal tu? Lost connection dekat klinik pun kebanyakannya memang dah ada lah untuk screening Okay. Alright, this is the ultrasound. Okay, you can see here this is called bladder. And then kita start dengan oral cholecystography, which is OCG. Is very rare dah sekarang, nice to know. Kalau zaman saya dulu tahun 1997, OCG ni very common. Memang banyaklah kita nak tengok OCG ni, di mana kita bagi patient makan something yang
makan, dipanggil gastroluf, dia akan apa? Menghasilkan bubble. Okey, dan kita akan tengok dekat gallbladder dia akan membesarlah, gallbladder tu akan enlarge and kita tengok kalau ada stone kat situ. Okey, dan sekarang dia just nice to know lah. Nice to know sebab so far tak ada dah orang buat OCG. So saya tak nak tekankan sangat. Okay, this is OCG. This is control in after 12 hours of taking the gastroluf. Okay. So after 12 hours we can outline the gallbladder clearly. Okay, kalau yang ni nampak kosong lah, tak nampak lah dia punya stones in the gallbladder. Alright, this is also OCG. Okay, OCG ni after kita dah suruh patient makan dan dia akan empty well lah. Okay. Alright, and after that T-tube cholangiogram. Oh, tak ada OCG satu yang gambar saya terlepas. Ada satu OCG, mungkin dalam, nanti saya akan letaklah balik dalam slide ni. Dalam gambar OCG ni dia nampak the stones. Okay, so saya nak you biasa, maknanya boleh appreciate the radiograph, the OCG radiograph with stones. Okay, nanti saya akan add in. Okay. Alright, this is T-tube cholangiogram is typically performed 5 to 10 days after the gallbladder removal. Okay, after the patient masuk dalam OT and remove the gallbladder, so kita nak tengok sama ada the gallbladder bila dia remove ada tak lagi residual. Okay, masa surgeon buat removal of gallbladder, dia akan letak T-shape. Okay, so hint dia kat situ T-tube cholangiogram, so you kena cari where is the T-shape. Okay, T-shape is made of rubber. Okay, macam catheter biasalah rubber, dan dia akan masuk betul-betul dekat common bile duct during surgery. And X-ray are taken when T-tube is in place to detect any residual stones or any abnormalities after the T-shape tu in place dalam common bile duct. Okay, so dia kena make sure yang T-tube tu berada dalam common bile duct first, and then baru kita inject the contrast. And during the injection of contrast, make sure there's no air bubble in the contrast. Okay, because air bubble will mimic as a stones in the X-ray lah. Okay, that's why kita nampak bila kita nak inject, kita akan remove the air bubble. Okay. Alright, this is the appearance of T-tube cholangiogram. Alright, from here, okay, bila saya bagi radiograph ni, you kena cari where is your T-tube in the film. Okay, from here you can see from outer skin margin. Okay, this is from outer skin margin. Wait, saya ambil pointer. Try laser pointer sekali. Okay, from outer skin margin, boleh nampak tak pointer ni? Nampak tak? Nampak? Ada yang tak nampak? Siapa yang tak nampak tu tidurlah kot. Nampak ke tak? Nampak. Nampak Puan. Taklah, saya ambil pen lah. Nampak Okay, from out. Okay, this is skin margin. You tengok ni, okay. Dia akan masukkan direct, bukan through liver. Okay, direct to the common bile duct. This is common bile duct. Okay, this is common bile duct. And they puncture through the skin margin direct to the common bile duct. So this is your T-tube. Okay, this is your T-tube. Okay, so you kena cari, you nak bezakan T-tube or percutaneous transhepatic, you kena cari the T-shaped tube ni. Okay, and the T-tube is located at the common bile duct. Okay, alright, so this is T-tube cholangiogram. And after that,
Bila dah T-tube in place and kita pun inject contrast to see the residual. Okay, you can, kalau you nampak dekat sini, okay, dia dah tak ada dah gallbladder. There's no gallbladder here. Okay, sometimes you akan nampak the stump here. Tempat dia buang tu, removal of the gallbladder. Nampak dekat sini. Sini dah tak masuk dah. Okay, meaning that this is T-tube cholangiogram. Okay. Alright, this is also T-tube cholangiogram. Okay, you can see here. Okay, biasanya kita akan puncture from the belakang lah, daripada belakang. Okay, this is the small bowel. Okay, this is, you can see here, this is the common bile duct. Okay, biasanya kita akan tanya you, what is this? Nanti bila dalam diploma tak? Diploma image evaluation tak ada untuk special examination. Okay. So kalau you nampak bulat kat sini, meaning that dalam still ada residual stones dalam vessel ni lah, dalam duct, sama ada dekat bile duct. Sometimes kita letakkan kontras, kita dah inject kontras dalam bile duct dah okey, mungkin dia ada dekat hepatic duct, maybe dia ada dekat left or right hepatic ke, kita tak tahulah, yang tu yang kita nak tengok. Okay, so this is T-tube. Okay, kita pergi kepada percutaneous transhepatic cholangiogram, which is PTC. Okay, daripada nama dia you dah boleh agak. Percutaneous meaning that daripada skin margin, percutaneous. Transhepatic maksudnya dia melalui hepatik, melalui hepa, baru pergi kepada cholangiogram. Okay, so macam yang tadi dia puncture direct to the common bile duct. Sekarang yang ni dia puncture daripada skin margin melalui transhepatic to the cholangio. Cholangio is something dengan gallbladder lah. Alright, so dia akan pergi ke selective lah. Okay, so PTC is indicated when percutaneous intervention is needed and ERCP either is inappropriate or has failed. Sometimes kita buat ERCP first. Bila daripada ERCP kita tengok kita fail ataupun tak sesuai untuk patient ni untuk kita buat ERCP, kita proceed dengan PTC. Okay, and it can be used to drain biliary obstruction. Okay, this is PTC. So, sometimes dalam exam kita tanya you what is the abbreviation of PTC. So, you kena spell out what is P, T and C. Same goes with the IVU, MCUG, HSG, semua sama. Okay, sometimes the question is state the abbreviation of the HSG, IVU, MCUG, PTC, T-tube. So you kena tahulah, jangan pula suka hati you je nak mengeja apa percutaneous tu, apa transhepatic tu. Okay, alright. So untuk PTC, okay, from the skin margin, okay, sama from the skin margin, tapi dia melalui vessel masuk ke dalam transhepatic. Okay, dia masuk ke dalam transhepatic, baru dia cari common bile duct. Gallbladder is still here. Bukan after the removal of gallbladder. Gallbladder is still there. Okay? Alright. So itu beza antara PTC and T-tube cholangiogram. Okay, this is PTC demonstrating dilated ducts. Okay, you can see here the dilated ducts. Sampai tak boleh nak tengok dah mana ducts dia. Biasanya after injection of the contrast media kita boleh nampak all the ducts yang kecil-kecil kat atas ni. Tapi sekarang ni kita tak boleh nampak because of the dilated duct. Okay.
So this one here, you can see the stones. Okay. This is the appearance of stone in the common bile ducts. Okay, the appearance of stone in the common bile duct. Tapi sekiranya you terbawa masuk air bubble in the contrast, dia akan appear macam ni juga. So sebab tu bahayanya kalau ada bubble dalam kita punya what we call that, kita punya contrast. Okay, that's why kita expel the bubble first before kita inject the contrast medium. Okay. Okay. And then this is also PTC, the same duct as before after removal of the stone. Dia dah buang dah. Tadi saya kata gallbladder ke? Bukan gallbladder, stone, Masya Allah. Saya cakap gallbladder ke stone tadi? Saya cakap ni gallbladder ke stone? Stone rasa. Stone. Stone tak apalah. Takut cakap-cakap seorang orang tak jawab ni, takut shock sendiri je. Okay. Alright. So, tadi ada stone kat sini. Sekarang dah tak ada. After the removal of stone. Okay. Alright, the last one is the endoscopic retrograde cholangiopancreatography. Ni kalau bagi nama anak ni, berbelit lidah kau nak mengeja, nak menyebutnya. Okay, so ERCP, what is ERCP? ERCP stand for endoscopic retrograde cholangiopancreatography. Endoscopic meaning that kita menggunakan scope. Okay, menggunakan scope retrograde daripada mulut. Kita naik semula ke sistem biliary. Okay, so endoscopic retrograde. Cholangiopancreatography. Cholangio, kita nak tengok juga cholangio which is gallbladder or pancreas. Maknanya kita boleh tengok cholangio and biliary and pancreatography. So, ERCP is the primary method of direct cholangiography and has therapeutic potential. Therapeutic ni not only diagnostic, kita boleh juga merawat. Okey, contoh therapeutic apa ni? ERCP ni bukan sahaja as a diagnostic tapi therapeutic. Therapeutic tu maksudnya bila kita masukkan catheter, kita masukkan guide wire, after that catheter kita nampak ada stone, for example. So kita boleh ambil keluarkan stone from the gallbladder. Kita boleh bukan from the gallbladder, from the maybe common bile duct for example. Okay, bila kita bukan saja kita nak tengok ada abnormality ke tak, tapi at the same time kita boleh merawat. That is called therapeutic. Okay. It also allow for examination of the upper GI tract, okay, the papilla of Wetter and the pancreatic duct. Okay, biopsies of multiple sites can be taken using this technique. Not only kita boleh ambil the stones, kita boleh tengok stones, kita boleh keluarkan stones, kita juga boleh ambil biopsi and at the same time, katalah bila kita masuk catheter kita nampak ada strictures pun kita boleh buka the strictures. Okay, and ERCP cause less discomfort compared to the PTC, but acute pancreatitis is the most common complication which is rarely seen in PTC. Alright. Okay, so this is ERCP. Okay, ERCP ni macam mana kita buat? Kita masukkan endoskop melalui mulut. Okay, kita masukkan skop melalui mulut sampai ke ampulla of Wetter. Okay, sampai ke ampulla of Wetter and after that kita akan masukkan guide wire and then catheter. Okay. The most important indication for ERCP is obstructive jaundice
as it can demonstrate the cause and extent of the obstruction. Yang ni macam saya cerita tadilah. Okay. The most common jaundice. Kita nampak patient kuning je. Okay. Kuning tu sebab apa? So kita nak cari the cause. Sometimes kita boleh tengok obstruction. But not only obstruction. Kita boleh what we call that tadi, boleh jadi therapeutic procedures juga. Okay. And ERCP is the preferred method of examination of patient with possible, contoh patient ada choledocholitis. So, you sekarang dah tahun 2, jangan tanya saya what is choledocholitis. All this terminology sepatutnya berada di your fingertips. Okay, sepatutnya all the terminologies, choledocholitis, cholelithiasis, cholangio, whatever tu, you patutnya dah berada di your fingertips. Okay, you kena tahu yang terminologi ni ada maksud dia tertentu. Contoh, kalau coli tu maksudnya gallbladder. Kalau cyst kat belakang tu adalah inflammation. So you patutnya kena tahu dah benda-benda tu. Okay, so because the stone can be extracted with balloons or gasket. Okay, bila kita dah masuk, kita boleh extract the stone. Either kita guna balloons biasanya kita nak dilate the vessel juga. And kita gunakan gasket. Okay, gasket ni dia macam gasket motor lah kot. Dia boleh buka, lepas tu ambil stone tu, tarik, buat keluar. Okay, after sphincterectomy is performed. Okay, saya nak bagi tahu awal-awal, kalau awak hanya telenggak je mendengar, this is very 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 new for you. Kalau main dengar saja, saya rasa macam mencurah air ke daun keladi lah. That's why saya nak two-way communication, but still you senyap je. So saya tak tahu senyap tu tandanya setuju ataupun senyap tu tandanya nak kena jual. Okay? Alright, kita nak tengok sama ada setuju atau nak kena jual tu bila you tulis benda ni balik dalam exam. So that's why saya memanggil-manggil, that's why saya bertanya-tanya so that kita ada two-way communication. Kalau you tak faham, you boleh tanya. Kalau you tak faham, you boleh interrupt. Feel free to interrupt masa saya explain. Tak ada masalah. Okay? Daripada you senyap, awak tengok, saya tengok. Awak tengok, saya rasa awak tidur pun saya tak tahu. Okay? Alright. So seterusnya, ERCP, what is the letter stand for? Yang ni saya dah cerita tadi, what is endo, what is retrograde, what is cholangio, what is pancreatography. I already explained to you this. Okay. Alright. So this is ERCP. Okay. Yang saya dah terangkan pada awak tadi. Kita masukkan endoskop melalui mulut to the duodenum. Okay, to the duodenum. And then kita akan cannulate up to the kita akan the scope sampai sphincter of Oddi. Okay, and then kita akan cannulate the ampulla obverta. Sphincter of Oddi and ampulla obverta tu dekat-dekat je. Dia berjiran je dua tu. Okay, and then bila kita dah cannulate ampulla obverta, kita akan masukkan the guide wire and catheter. Okay. Alright, so yang ni pun saya dah explain. Either ERCP diagnostic or therapeutic, they can be either. Okay, either we want to remove stone or small lesions, or we can repair the stenosis. Okay, we can kalau ada strictures, kita boleh open the strictures. Okay, so it can be either. Either both lah, maksudnya what we call that diagnostic and therapeutic. Okay, and then siapa yang ada dalam ERCP room? Okay, not only radiographers, there's no radiologist there. Okay, yang ada adalah gastroenterologists, radiographers, maybe one or two nurses or MAs and anesthesiologists. Okay, kena ada NS because NS kena monitor the patient.
Kita akan bagi, walaupun kita akan bagi GA saja, kita akan bagi Nocaine terspray dalam mulut, tapi still NS kena ada kat situ. Okay, the equipment, of course kita kena ada fluoroscopy set, kita kena ada endoscope, which is duodenoscope, okay, and kita ada water soluble contrast media. Alright, for ERCP kita perlu ada bowel preparation. So apa yang kita kena prepare? Patient near per mouth 1 hour after the procedures. Okay, after. Before before ni. To prevent, not after. I say man. Sekejap. Saya betulkan ini ya. Okay. Dan ni ada kesilapan sikit ni. Precaution ni maksudnya lepas dia buat tu 1 hour after the procedures tu dia tak boleh makan apa-apa. Tapi preparation before the procedures dia kena puasa at least 6 hours. Okay, 6 hours. And dia kena kita kena tahulah patient history including medications. And after that kita kena anesthetize the throat, pasang IV line, monitor the BPs. Okay? Okay, and the patient prone or slightly left anterior oblique on the table. Okay, and endoscope inserted via mouth, position in duodenum yang saya cakap tadi lah ni. Okay, okay, and then up to the sphincter of Oddi and catheterize the ampulla of Water and go to the selected ducts to inject the contrast. Okay, sometimes kita akan masuk to the common bile duct lah. And then kita akan tengok which ducts yang ada problem. Baru kita pergi to the selected ducts. Alright, yang ni pun kita dah sebut tadi. Okay, so the alternative modalities yang kita ada, which is HIDA scan. HIDA scan ni adalah nuclear medicine scan. Okay, kita boleh tengok gallbladder and biliary tree. Okay, yang ni you akan belajar nanti bila you masuk degree insyaAllah. Kita akan ada dalam tajuk nuclear medicine. Okay, and kita ada juga alternative modalities CT, ultrasound and MRI. Okay, so ERCP showing stones. This is the example of ERCP. Okay, this is the, ini adalah scope. Okay, kalau you nampak macam ular sawa kat dalam ni, this is scope. Okay, this is not vessel. Okay, this is vessel. This is stones. Okay, kat sini tak berapa nampak tapi yang ni clearly seen. Okay, this is biliary tree. This is not biliary tree actually. Ni bukan biliary tree sepatutnya. Ni adalah right hepatic duct. This is the biliary tree. Yang tree yang nampak macam jejari ni, this is biliary tree. Okay, tak apa, saya akan tunjuk kat awak nanti lagi. Alright, this is ERCP showing slightly dilated common bile duct with calculus and normal peripatetic duct. Okay, yang lain boleh nampak tapi yang ni ada calculus sikit. Okay, dan this is the common bile duct yang dilated ni. This is common bile duct. Okay. Common bile duct. So what duct is this? Cari Okay, tak bolehlah bagi tahu semua. Nanti semua makan suap je. So kena ada kerja sikit. So what is this? Allahu Akbar. Okay, what duct is this? Okay. Okay. The RCP demonstrating stones in the duct. Okay, nampak kat sini stones. Okay. It's also, okay, pucut. Maaf, ya ampun. It's also stones. Sebesar-besar alam ni. Okay.
sometimes bila you tengok kan, okay ni memanglah ERCP after removal of the what we call that, Allahu Akbar, scope. Okay, after the removal of scope, you cannot see here the ulas awa yang melingkar kat sini kan. So tak ada dah. So dia dah remove. Sekiranya during the removal of the scope masuk air, ni boleh appears as mimic as a air lah. Mimic as a stone lah. So that's why air tu sangat penting, jangan bagi masuk. Sama ada during injection of contrast media, during insertion of the scope, during removal of the scope. Okay? Right, so this is the difference, the differences of the PTC and ERCP. Okay, you can see here. Kalau tengok yang ujung-ujung ni, yang ni yang kita panggil biliary tree. Yang nampak gambar rajah pokok ni. This is biliary tree. This is also biliary tree. Okay, this is common bile duct. Kena tahulah. Common bile duct, lepas tu dia pergi kepada apa? Okay. Kat atas ni sebelum dia bifurcation to the dua ni, nama dia ni apa, nama ni apa, bifurcation ni nama dia apa. Dia bukan daripada bawah sampai atas semua common bile duct. Okay. So kena tahulah yang tu. Saya tak nak ngajar anatomy dah. Awak pandai dah anatomy. So kena baca Okay, so the last one is MRCP. MRCP ni just nice to know. Okay, MRCP is just for diploma lah. Okay, untuk diploma kita tak go in detail in MRCP. Tapi cukup awak tahu yang selain daripada kita ada PTC, kita ada ERCP, kita ada what we call that, T-tube, magnetic resonance cholangiopancreatography pun kita boleh tengok juga biliary system. Okay, so MRCP sekarang ni is becoming a more viable imaging technique as MRI memang dah ada kat mana-mana dah. Okay, however, CT and ultrasound are faster, easier and more readily available compared to the MRI lah. Okay. For example, MRI dia ada dekat main hospital, but the CT and ultrasound dah ada dekat banyak tempat. So they are used more frequently rather than MRCP. And MRCP is emerging as a new tools for non-invasive evaluation of the pancreatic and biliary ductal systems, and MRCP is gradually replacing PTC and ERCP for diagnostic purposes. For diagnostic purposes only. But please bear in mind, ERCP still ada therapeutic purposes. Okay? Okay, this is MRCP. Okay, this is also MRCP. Kalau saya, walaupun saya ada experience in clinical 11 tahun plus minus, saya tak biasa tengok MRCP. Bukan tak biasa, tak biasa tengok tapi tak tak pandai sangat nak appreciate the MRCP radiograph. Okay, so sebab dia sekarang ni memang banyaklah. Kalau zaman saya dulu, MRCP ni 1, 2 dalam sepanjang hidup lah. Bila saya belajar ambil masa degree hari tu pun baru nampak banyak sikit yang ada MRCP. Okay, so saya tak biasa sangat dengan MRCP lah. Okay, tapi these are the images for MRCP. Dia memang ada a few images lah, bukan satu, banyak. So kita boleh tengok from banyak slice. Okay, so with that, thank you education for special radiological procedures for biliary. Assalamualaikum, tidur ke? Dia ada. Ada. Megak suka pula dah. Tidur ke megak? Tak adalah. Tak adalah. Ya, Baguslah kalau tak adalah. So,
Ada soalan setakat ni. So, lagi sekali saya nak nasihatkan supaya baca dan cari lagi dan lagi, not only from my slide, cari lagi from sources yang lain. Okay? Sebab this is very new for you. Okay, very new for you. Panjang bercela ERCP. Allah benda pula lah ERCP panjang sangat. Siapalah yang korang asam sangat bagi ERCP ni sampai nak nak menyebutnya pun terbelit-belit lidah. So this is very new for you and I hope that you kena study daripada sekarang. Jangan tunggu nak exam baru nak tengok. Saya tak kata kat awak sebab anak saya pun 2 kali 5 10 juga. 2 kali 5 10. Sebab tu saya tahu bila nak exam baru nak baca buku. Bila nak exam baru nak tengok nota. Bukan. This is not masuk dekat bila dah masuk dalam universiti ni kena banyaklah berubah. Kena ada perubahan tu. Okay? Sebelum saya belater lagi panjang lebar, awak nak dengar saya belater? Ada yang nak dengar ke? Tak jawab. Tak nak dengar tu? Tak nak dengar ke? Okay, ada soalan? Jangan tulis soalan dekat chat. Saya tak perasan. Dapat. Saya kena cakap Melayu ke Inggeris puan? Melayu ataupun Inggeris? Okey, ada soalan lagi tak? Kenapa hang? Korang ada ke tak ni? Puan. Ada ke tak ada orang ni? Ada Puan. Ada Puan, ada. Alah, ada. Dengar dah saya cakap seorang. Ada Puan. Ada? Dah macam ke tak ada orang je? Sekejap saya nak snap attendance sekejap. Malas ambil daripada Webex. Dia keluar panjang lebar sangat. Sekejap. Okey.